Cucu atuk. Kau rasa macam dah sesat ke? Rasa macam jalan kau dah buntu. Hidup ni kadang-kadang macam rotan ni. Dia bukan tak bagi kau jalan, tapi dia nak test kulit kau tebal ke tak. Bila gelap, kau mula dengar macam-macam suara. Suara yang cakap kau takkan lepas. Satu benda kau kena tahu. Hutan ni takkan terbuka sendiri kalau kau tak hayun parang kau. Berhenti sekejap. Bukan sebab kau kalah, tapi sebab kau nak setting balik kompas dalam diri kau. Luka kena duri itu biasa, cu. Yang luar biasa, bila kau tetap jalan walaupun pedih. Tengok, sikit lagi je. Tak ada hutan yang tak ada hujungnya. Jangan takut sesat. Takutlah kalau kau tak nak mula melangkah. Ingat pesan atuk sayang ni.